So hari ini kita boleh bangga kita ada tim anak Melayu Malaysia yang boleh buat program yang macam ni. Dan yang paling-paling menarik sekali, dia sangat-sangat membantu ramai usahawan Malaysia untuk masuk dalam orang kata apa, gelombang teknologi hari ini. So kalau dulu orang yang tak suka FB, yang tak suka Zoom, yang tak suka IG, yang tak suka WhatsApp, now you tak ada choice. You suka tak suka, you kena suka. Kalau you tak suka, you akan ke belakang. Dulu orang selalu bagi tahu masa zaman dulu kan, ha, orang naik apa, naik kenderaan apa semua, orang kata tak payahlah naik kereta lah apa semua. So orang yang mana tak mau terima, dia akan terus ke belakang. Sama lah konsep macam ni. Jadi one day kalau kata you tak mau lagi accept the changes, then you akan slowly akan will be left behind by the world. So hari ni you kena accept the changes, you kena adapt the changes, and you will be strong with the changes. Sebenarnya program ni saya dah ajak dah untuk semua team saya. You buat broadcast WhatsApp. Hari-hari saya cakap broadcast, broadcast, broadcast. Sebab apa? Bila mana you buat broadcast, you akan nampak result dia. Tapi berapa ramai sanggup buat broadcast? Sebab apa? You duduk depan komputer. Saya personally dalam industri and I still buat lagi WhatsApp broadcast. Dan saya buat dia dulu and I have result on that. Maksudnya saya nak beritahu kepada you, kalau kata macam tu nak keadaan duduk satu-satu-satu-satu sampai satu masa saya dah tak ada masa nak buat broadcast, what I do, I ambil satu staff pula I hire untuk buat broadcast. I bayar berapa? Gaji staff dia dekat RM1,500. I rasa macam hari ni macam awak lah mereka dikeluarkan teknologi produk macam ni lambat sangat. Kalau tidak, you cuba fikir berapa banyak dah I boleh save dah. Indirectly, first you save money. Yang kedua, you get more efficiency. Number tiga, I guarantee you, I personally guarantee. Kalau you buat betul-betul, you ikut kaedah dia orang, I guarantee you mesti ada sale. Sebab I yang buat tanpa guna sistem pun boleh ada sale. Macam mana pula yang I buat ada sistem? Itu pun I larang buat satu hari lebih kurang 90-100 orang je. You tahu satu-satu nak broker buka satu-satu-satu-satu. Yang tu dah pertama. Yang kedua, nak cari kontak. Tahu dah macam mana peningnya cari kontak. So ramai orang yang beritahu, saya ada, saya ada kontak dah. Tapi kontak saya ni saya nak buat sale, saya nak close dah, tak ada. Tak ada result, tak ada closing. Memang tak ada result sebab you ada 100-200 kontak. Hari ni dia baik kat you punya banyak. So maksud yang nak buat, nak bagi tahu kat semua orang, sebenarnya bisnes kita adalah bisnes a game of numbers. So macam tadi dia kata memanglah dia tak ada money back guarantee. Dia orang ambil lepas tu tak ada closing. Memang tak ada, memanglah. Sebab you kena ingat, lagi dalam bisnes ni, kalau jumpa 10 orang, mungkin you close 2 orang. You jumpa 10 orang, mungkin you close 3 orang. Kalau you jumpa 3 orang, rasa-rasa berapa you close? So sama juga kalau you broadcast. Kalau you broadcast 100 orang, mungkin you close 8, mungkin you close 10. Tapi dengan sistem teknologi ni, kalau you boleh broadcast satu hari 500, 1000 orang, cuma you fikir you punya closing. So I beritahu kat you, I personally beritahu kat you, kalau you join program petang ni, you adalah orang, kita ni adalah orang yang paling-paling rugi. Masa tu lepas sebulan, boleh buat lagi tak kelas macam hari tu tu? Bila you nak tengok orang lain, so jangan tunggu. Patutnya this type of system, actually in the market, you can sell 4,000-5,000. People willing to buy. Why? Satu case kalau you close your client, you dah boleh bayar dengan untuk produk ni. Which mean that start to invest in your business. Sangat-sangat penting, invest in your business. Ha, dah dengar? Ini seminar percuma, tak payah bayar. Esok jam 3 petang, jangan lepaskan peluang. Tekan klik link di bawah untuk daftar. Bye-bye. Assalamualaikum.